Orang tu guys, betul gudak dong lu. Kayak koin alia, ligang koin kayak dong. Sulu dek son lu. Ponengan. Sale. Muluk sa amloki, uzoni uzoni amloki jasa. Bayar apa yang mau kau? Mulu orang tu tidak ada mana. Mulu kangkung tu tengok apa? Kau malam 1 minit. Songnya kacau. Hei. Eh, ada ni video lain. Mulung ni ngali ali kan. Thank you.